Pada tengah hari ini dalam waktu yang begitu singkat ini insya-Allah cuba saya akan membawa kepada muslimin muslimat sekalian satu tajuk berkenaan dengan soal dosa-dosa kita yang mana hendaklah kita ini berusaha setiap hari membebaskan diri kita daripada belenggu dosa-dosa yang kita lakukan kepada Allah Azza wa Jalla. Jemaah muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Taala sekalian. Bila sebut berkenaan dengan dosa kita semua sedia maklum dosa yang kita lakukan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala ini merangkumi dua bentuk antara salah satunya yang digelar sebagai dosa yang besar dan yang kedua disebut sebagai dosa yang kecil maka bila kita sebut berkaitan dengan dosa-dosa yang besar ini sudah pasti semua dari kalangan kita mengetahui secara umumnya dosa yang dijanjikan mendapat balasan dan seksa yang berat di sisi Allah Taala itu adalah dosa-dosa yang besar. Maka ada pandangan ulama' yang lain menyebutkan di antara kalau kita nak kenal dosa itu kecil atau pembesar, kita lihat dosa yang kita lakukan itu yang mana ia akan dikenakan hukum had, iaitu hukum hudud di atas muka dunia ini. Seperti mana berzina, maka zina adanya hukum hudud. Mencuri adanya hukum hudud. Ya, Perkara-perkara yang melibatkan tentang ta'zir dan sebagainya, minum arak dan sebagainya. Perkara tersebut kita sedia maklum, dia adalah bentuk dosa-dosa yang besar kepada Allah Subhanahu SWT. Maka bila sebut tentang dosa yang besar ini, bagaimana cara untuk kita menghapuskan dan memadam dosa tersebut? Tidak ada cara yang lain, kata para ulama, melainkan dengan hanya jalan untuk kita bertaubat kepada Allah. Itu je jalan yang yang paling baik untuk kita buat, iaitu bertaubat. Taubat dengan erti kata apa? Meninggalkan perbuatan dosa tersebut serta merta. Dan yang kedua, dia benci melakukan dosa itu kembali. Dan dia menyesal atas kesalahan dia. Dan dia berazam tidak mahu kembali melakukan perkara tersebut. Itu taubat sidang jemaah yang dirahmati oleh Allah Ta'ala sekalian. Cuma bila sebut berkaitan dengan dosa-dosa yang kecil. Mungkin dari kalangan kita hari ini lupa dan Kadangkala kita ini terlepas pandang berkenaan dosa-dosa kecil yang kita lakukan. Bila sebut saja manusia ni jemaah yang dirahmati oleh Allah Taala sekalian sudah pasti kita ni semua tak boleh lari daripada melakukan silap dan salah. Kerana hakikat manusia itu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam al-insan bila nama saja dia manusia la yakhlu dia itu tak boleh lari daripada kesalahan. La yakhlu 'anil khata' ha membuat kesalahan wan nisyan dan juga apa dia kata? lupa itulah manusia tuan-tuan kadang-kadang kita ni nak buat kebaikan boleh lupa kadang-kadang kita ni buat salah salah yang kita dah buat pun kita lupa kita bersalah sidang jemaah yang dirahmati oleh Allah taala sekalian sebab itu pada tengah hari ini saya nak kongsikan kepada muslimin muslimat sekalian suatu benda yang mana diajarkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam kepada kita bagaimana caranya untuk kita ini membebaskan diri kita menghapuskan salah silap kita yang bentuknya dosa-dosa yang kecil. Dosa yang besar kita tak nak bincang tengah hari ni. Cara dia untuk apa? Cara nak hapuskan tu satu je, taubat kepada Allah. Tapi dosa-dosa yang kecil yang kita lakukan ni, cuba saya nak tanya kepada muslimin muslimat sidang hadirin hadirat yang hadir pada tengah hari ni. Daripada awal pagi kita bangkit tadi celik mata sampai pukul satu lebih hari ini. Agak-agak kita rasa diri kita ni ada tak bebas daripada dosa? Cuba bangun dan tengok muka sikit. Siapa yang rasa dia tak berdosa? Tak ada orang yang kata dia, saya ni rasa ustaz banyak pahala daripada dosa. Tak, da, tak, tak. Nah? Kita kalau rasa macam tu, alamatnya Zidan Jemaah yang dirahmati oleh Allah SWT. Kata Al-Fatih Ustaz Zahidullah balik awal. Artinya apa sidang jemaah bila mana kita ni rasa kita ni tak berdosa kita rasa kita ni banyak pahala daripada dosa ni benda musibah yang patut kita kita khuati tuan-tuan sebab apa sebab kita rasa kita tak bersalah hinanya iblis laknatullah kerana dia rasa dia tak bersalah sidang jemaah Mulianya Adam alaihissalam kerana dia mengaku kesilapan dan kesalahan yang dilakukan kepada Allah azza wajalla. Sebab itu sidang jemaah bila mana kita ini selalu mengaku kesalahan kita dan kesilapan kita, Mahupun dosa-dosa kita, maka kita termasuk dari kalangan mereka yang dimuliakan oleh Allah azza wajalla. Sebab itu amalan yang paling dicintai oleh Allah Taala yang dilakukan oleh anak Adam itu ialah dia sentiasa bertaubat kepada Allah subhanahu wa taala sentiasa mengakui salah dan silap yang dilakukan itu adalah salah silap yang datang daripada diri dia. Dia tidak menuding kepada orang lain. Dia tidak menyalahkan orang lain. Dia tahu salah itu adalah dari diri dirinya sendiri. Sebab itu dalam satu hadis, ha dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh dua orang sahabat. Yang pertama Jundub bin Junadah radhiyallahu anhu. Jundub bin Junadah radhiyallahu anhu dan yang kedua Huh? sahabat yang meriwayatkan hadis ini iaitu Mu'az bin Jabal radhiyallahu anhu. Sidang jemaah, Jundub bin Junadah ni siapa? Nama popular beliau ialah siapa sidang jemaah? Abu Dhar Al-Ghifari. Itu nama popular dia tuan kita bila sebut tentang nama sahabat ni, ada nama yang kita biasa dengar, ada nama yang kadang-kadang kita ni jarang nak dengar. Apa dia sidang jemaah? Ha? Macam contoh Abu Hurairah. Orang semua kenal. Tapi bila sebut hadis ini diriwayatkan oleh Abdul Rahman bin Sakhrin radhiyallahu anhu. Siapa dia pula Abdul Rahman bin Sakhrin? Ini sahabat mana ni? Orang yang sama. Macam kita lah biasanya kan. Ini ha, nama dia siapa? Contoh. Nama Awi. Nama benar, nama betul dia apa? Orang pun tak tahu. Kan? Yang hak peminat tega dia je. Yang tahu nama sebenar dia apa dalam IC. Tapi nama yang orang kenal. Apa dia? Awi orang tahu ah ha? emisa dan sebagainya tuan-tuan. Hak tu orang kenal tuan-tuan. Sahabat Nabi Ridwanullah alaihim ajma'in ni tuan-tuan, antara sahabat yang mana ada mereka ini yang lebih dikenali dengan nama-nama kunyah... yang diberikan kepada mereka seperti Abu Hur seperti Abu Hurairah. Seperti ha? Abu Dharr Al Ghifari. Baik. Abu Dharr Al Ghifari dan Mu'ath bin Jabal dua orang sahabat yang hebat bukan calang-calang tuan-tuan. Abu Dharr Al Ghifari ni salah seorang sahabat yang mana kalau kita baca sejarah dari riwayat beliau, beliau adalah di antara sahabat-sahabat yang terawal peluk Islam. Ni Abu Dharr Al-Ghifari. Dia dengar tentang kehadiran dan juga kewujudan Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi akhir zaman. Dia duduk di satu perkampungan daerah namanya Ghifar. Al-Ghifar itu disandarkan kepada kampung halaman dia. Dia tinggal di sana bila mana pedagang-pedagang Arab ni dia lalu kawasan tu. Maksudnya orang Arab kalau dia nak pergi ke Syams, dia mesti wajib lalu kampung ataupun satu tempat yang namanya Rifar. Dia tak ada jalan lain. Jalan tu dia mesti lalu. Jadi Abu Dharr Al-Ghifari ni tuan-tuan, dia dengar berkenaan dengan cerita ada Nabi akhir zaman di Mekah dan sebagainya. Terpanggil untuk dicari Nabi SAW. Dia pergi ke Mekah sidang jemaah. Bersungguhnya dia ni nak masuk Islam. Dia tahu dia tak boleh bertanya kepada orang Mekah. Pasal kalau dia tanya kepada orang Mekah, sudah pasti orang Mekah tak akan bawa untuk dia bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia tunggu Nabi di mana? Di depan Kaabah. Sebab dia tahu Nabi akan datang di Kaabah untuk berdoa dan beribadat kepada Allah Azza wa Jalla. Dia tunggu berapa lama tuan-tuan? Semata-mata nak masuk Islam. 15 hari tanpa makan sesuatu makanan, hanya bergantung kepada minum air zam-zam. 15 hari tuan-tuan. Sebab itu Abu Dhar Al-Ghifari ni Nabi SAW lepas dia masuk Islam Nabi suruh dia dakwah kepada kaum dia terlebih dahulu Dan dia ikut hijrah Nabi SAW Setelah mana selesai berlakunya peperangan Uhud dan Jemaah Baik, kemudian Yang kedua Sahabat Nabi yang bernama Mu'ath bin Jabal Siapa Mu'ath bin Jabal? Dia ni juga sahabat yang bukan calang-calang Di antara sahabat yang disebutkan oleh Nabi SAW Tidak ada ha uh, yang boleh menandingi kefaqihan ha uh, yang dimiliki oleh ha uh, uh, yang disebut sebagai uh, siapa Muath bin Jabal berkenaan dengan soal halal dan haram. Soal halal dan haram yang paling faham yang paling hebat dari sudut pengetahuan hukum hakam siapa dia sahabat Nabi namanya Muath bin Jabal radhiyallahu anhu. Dan Nabi bagi tahu juga siapa-siapa yang nak belajar al-Quran seperti mana Al-Quran itu diturunkan Maka belajarlah kamu dengan Mu'ath bin Jabal Ini dua orang sahabat Nabi yang hebat Diceritakan kepada kita Bagaimana Nabi SAW berpesan kepada mereka ni. Bila mana kita ambil pesanan Yang mana Nabi pesan kepada para sahabat Kita kena faham pesanan ini juga untuk kita umat Nabi Maka Nabi kata kepada mereka ini Apa pesanan dan wasiat Nabi Ittaqillah haithumakunt Pertama sekali Nabi kata hendaklah kalian bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala di mana saja kalian berada. Hak tu pertama. Yang kedua kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam pesanannya wa atbi'is sayyi'ah al hasanah tamhuha kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang kedua ikutilah iringilah kesilapan kesalahan kamu dosa-dosa yang mungkin kamu pernah lakukan dengan kebaikan kerana kebaikan itu mampu menghapuskan dosa-dosa yang kamu lakukan ah, tu yang kedua yang ketiga kata Nabi saw wakalikin nasabi holkin hasan dan hendaklah kamu bergaul sesama manusia itu dengan akhlak yang sangat sangat mulia Hadis ini diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi. Kata Abu Isa At-Tirmizi, hadis ini dinilai sebagai hasan lagi sahih. Maka apa yang boleh kita ambil daripada pelajaran hadis yang pendek ni senang jemaah? Yang pertama sekali, Nabi bagi tahu kepada kita modal dan juga perisai kita hidup atas muka dunia ni tuan-tuan tak lain tak bukan ialah takwa kepada Allah. Hanya dengan takwa yang ada pada diri kita inilah tuan kita boleh meninggalkan segala apa yang Allah Taala larang dalam hidup dan kita boleh melaksanakan setiap kebaikan yang Allah perintahkan pada kita. Sidang jemaah, sebab itu dalam agama disyariatkan setiap hari Jumaat orang lelaki-lelaki dia kena pergi dengar khutbah Jumaat. Dia kena pergi dengar khutbah Jumaat dalam khutbah Jumaat tersebut ada suatu rukun yang kalau Tok Khatib tu hebat tak mana pun. Dia kalau khutbah kiranya hak jenis memang orang tak boleh nak lena punya. Ha? Siapa lena dia tombaknya dengan kayu tu Kan? Ha? Hak ni jenis garang sungguh tu kan? Jenis cengih tu kan? kalau kata khutbah tu kan? Bukan hak jenis khutbah marilah kita makan buah-buah tempatan. Tak, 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 tak. Dia hak jenis yang kata apa ni khutbah ni berapi-rapi tu kan? Tapi hak jenis kalau sampai yang mana dia tak baca yang hak satu benda ni dalam khutbah tadi. Ittaqullah ayyuhannas ittaqullah hei manusia bertakwalah kamu pada Allah. Kalau dia lupa kalimah tersebut tuan-tuan. Khutbah dia sah lah tuan-tuan. Khutbah dia akan terbatal sekaligus. Jumaat tadi terpaksa untuk diulang. Kerana apa? Jumaat tadi tak sah tuan-tuan. Kerana tiada wasiat takwa kepada Allah. Kenapa penting sangat yang katanya wasiat takwa ni tuan-tuan? Kerana takwa ini adalah kayu pengukur bagi seorang mukmin itu mampu untuk melaksanakan kebaikan dan juga meninggalkan kejahatan, ha, dari apa yang mereka lakukan sidang jemaah. Sebab itu jemaah muslimin dan muslimat dirahmati oleh Allah Taala sekalian. Kita ni tuan-tuan anugerah takwa yang Allah Ta'ala sematkan dalam diri kita ni tuan-tuan Allah sayang kita sebab itu Allah tak nak supaya kita lenyapkan takwa yang ada pada diri kita sebab itu Nabi kata ke mana saja kamu pi bawa takwa itu adakan takwa dalam diri kamu kerana apa? dengan takwa itulah ia akan membimbing diri kamu supaya tidak tersasar kepada jalan yang tersesat supaya kamu boleh segera dan juga gairah dalam melakukan kebaikan dan ketaatan kepada Allah Azza wa Jalla tuan-tuan sebab itu jemaah muslimin dan muslimat. Kalau kita lihat sayangnya Allah Ta'ala kepada umat Nabi SAW ni tuan-tuan. Setiap tahun, kita dimasukkan oleh Allah Ta'ala satu kursus yang mana nak supaya takwa kita itu tidak lenyap terus dalam diri kita. Bila kursus itu berlaku tuan-tuan? Ketika mana bulan Ramadhan. Setiap bulan Ramadan kita dikursuskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita dilatih oleh Allah Taala supaya apa? Dengan puasa itu. Surah Baqarah 183, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus kama kutiba alal min qablikum la'allakum tattaqun. Puasa ni natijah dia Allah nak bagi kita ni buat apa jadi apa? Jadi orang yang bertakwa. Sebab itu takwa ni sidang jemaah dia punya definisi banyak. Para ulama-ulama, para sahabat juga berbeza-beza pandangan tuan-tuan. Antara yang popular kalau kita lihat bagaimana Sayyidina Ali sendiri menyatakan berkenaan dengan takwa, ha? bagaimana para ulama menyebutkan takwa itu apa dia? Al-imtithalu awamiri wa jatinabu nawahi, iaitu kamu menjunjung tinggi segala perintah Allah Taala dan menjauhi segala larangan Allah. Sebab itu kita ketika saat boleh melakukan ketaatan pada Allah. Ia adalah tanda yang takwa masih wujud dalam diri kita. Bila mana azan berkumandang, <Sessizuk> ketika tu terpanggil pada hati kita, itu, oh ini satu panggilan dari Allah. Aku kena tinggalkan semua kerja aku. Aku kena sujud, rebahkan kepala aku dahi aku untuk menyembah kepada Allah. Ketika itu kita tahu takwa masih wujud pada diri kita. Kita, ketika mana kita berdepan Dengan perkara-perkara maksiat Kita takut nak melakukan perkara maksiat tersebut Walaupun orang tak nampak apa yang kita buat Kita tinggalkan perkara tersebut Semata-mata kerana takut akan Allah Ta'ala Ketahuilah ketika mana itu Wujud lagi yang namanya takwa dalam diri kita Tapi bila mana keburukan Kemaksiatan Kita boleh buat suka hati kita sedang jemaah tanpa merasakan apa yang kita buat itu salah di sisi Allah Subhanahu wa taala maka ketahuilah takwa yang ada pada diri kita itu mungkin sudah pudar dan yang paling kita takutkan takwa itu sudah tidak wujud dalam diri kita naudzubillahi sebab itu nabi SAW alaihi wasallam pesan kepada dua orang sahabat ni bertakwalah kamu di mana saja kamu berada sebab dengan takwa inilah tentulah dia bakal menyelamatkan kita daripada sebarang perkara-perkara yang Allah taala murkai saat kita ha, berada di atas ke bumi Allah Taala ni sama ada di depan mata orang ataupun di belakang mata orang tuan-tuan. Dan yang kedua, Nabi pesan dalam hadis ini. Ini yang kita nak bincangkan dan kita nak highlightkan pada tengah hari ini berkenaan dengan wa'ats bi'is sayya. Ah al hasanah tamhuha. Ikutilah setiap keburukan dan kesalahan kamu itu dengan kebaikan, yakni amal soleh. Kerana amal soleh itu mampu untuk memadamkan kesalahan-kesalahan yang pernah kamu buat. Kesalahan ini bentuknya apa sidang Jumaat? Kesalahan-kesalahan yang dosa-dosa yang kecil. Tuan-tuan, kita daripada pagi tadi, saya sebut tadi awal kan, sampai waktu ni tuan-tuan, ada banyak dosa-dosa yang mungkin kita buat, kita sendiri pun tak perasan. Nah, Mungkin benda-benda dosa-dosa yang kita buat kita sendiri pun tak puasan. Kadang dosa apa yang paling banyak kita kutip daripada awal pagi sampai tengah hari ni. Hak ni satu benda yang melibatkan mata kita. Ni mata kita ni. Duk tengok macam-macam benda kan. Kan? Kadang-kadang benda yang tak boleh kita lihat dan sebagainya hak tu yang kita nak tengok kan. Lagi-lagi kalau orang lelaki ni Hu Akbar. Jangan kata orang lelaki biasa tuan-tuan. Ustaz pun dua kali lima juga. Dia pun lelaki kan. Kan? yang cerita yang kata fitnah dengan mata ni Allahu Akbar pi mana pun kata nak kawal perlihatan ni cukup-cukup payah tuan-tuan lagi-lagi kita hidup di bandaraya besar ni tuan-tuan ha? nah orang rumah supi kedai pi market pi beli paha ayam tak jumpa paha orang lagi banyak rupanya Pasal apa ni? Yang kata macam-macam perangai orang duk pakai pakaian. Allahu Akbar. Kadang tak pergi market pun, tak pergi pasar raya pun. Duduk sendiri dekat rumah pun. Kadang-kadang duduk dalam bilik, dalam kereta dan sebagainya. Kita duk tengok benda yang tak sepatutnya kita tengok tu. Yang mana benda tu dia lalu depan kita. Kadang kita tengok dalam laman sosial, berapa banyak benda yang tak boleh kita lihat dengan mata kita. Kita lihat sidang jemaah. Sebab itu agama mengajar kita untuk menjaga pandangan tuan-tuan. Tapi walhal kita ni hidup tuan-tuan memang tak boleh lari daripada perkara tuan-tuan. Ya. Artinya dia berbentuk dosa-dosa yang kecil yang kita kutip daripada awal pagi tadi. Kemudian sedang jemaah, apa lagi tuan-tuan? Hak -tuan? ni satu lagi anggota ni telinga ni. Telinga ni pun kadang-kadang dia punya nakal ni sedang jemaah yang dirahmati sekalian. Dia jadi telinga lintah ni. Kan? Hak jenis benda yang tak patut dia dengar, dia suka dengar. Benda-benda yang kontroversi, benda yang hak orang sembang dan sebagainya. Kadang dia duduk minum tu tak? Duduk minum hak sebelah cerita lain. Dia telinga, dia duduk sampai ke sana tu. Oh, orang ni sebelah ni gaduh laki bini rupanya. La ilaha illallah. Biar itu rusak rumah tangga dia. Kan? Dia kata aku kalau jadi laki dia. Dia pula buat komplain kat situ kan? Ha? Ni yang kata telinga ni jahat ni sedang jemaah yang dia sekalian. Dengar benda-benda yang tak patut dia dengar tuan-tuan. Itu dosa telinga. Belum cerita dosa tangan lagi nah ha? belum cerita dosa dosa tangan lagi dosa kaki lagi nah ha? banyak dosa-dosa kecil yang kadang kita kutip dan kita kita lakukan kita tak perasan tuan-tuan dengan alasan apa Alah dosa kecil je pun tuan-tuan muslimin dan muslimat orang beriman ni tuan-tuan dia pandang dosa tu dia bukan kira dosa tu kecil ataupun besar dah orang beriman ni dia akan tengok dosa itu seperti mana gunung yang bakal menghempap diri dia bila sebut tentang dosa dia, dia takut tuan-tuan. Dia tak kira. Hak ni dosa. Dosa ni dosa kecil besar, dosa kecil. Wah, apa orang lah. kira kira nanti gugur lah. Dia kata kan? Tak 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 tak. Orang beriman dia, dia tak tak persoalkan tentang kecil ke besar. Sebab Saidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu menyatakan dalam asar beliau. La ka la sigharan la ka wala la saghiratan ma'al israr. Kata kata Anas bin Malik la saghiratan ma'al israr. Tidak akan dikira dosa itu kecil sekiranya seseorang melakukan ia secara terus-menerus. Haa, tu dia tuan-tuan. Kerana apa? Awal memang kecil. Tapi bila mana dia dah selesa dalam melakukan dosa tersebut, ertinya dia dah duduk dalam keadaan berdosa sentiasa. Maka dosa itu akan jadi dosa yang besar. Kerana apa? Kerana dia meninggalkan taubat kepada Allah SWT. Sebab itu kita jangan pandang dan remehkan dosa kecil. Ha, sebab itu kalau kita lihat, seorang tabi'in yang bernama Hilal ibn Sa'id radhi uh, Beliau menyebutkan dalam satu kalam yang begitu masyhur beliau kata apa? Idza adnabta ila idza fala tanzur ila sigari walaki yanzuru man aznabta ilaih. Bila mana salah seorang dari kamu melakukan dosa, janganlah ia memandang dosa itu uh, besar ataupun kecil. Tetapi sepatutnya dia pandang kepada siapa dia melakukan dosa tersebut Itu dia kena tahu nak kalau dia tahu kepada Allah yang memberikan dia seribu satu macam nikmat ketika dihidup atas muka dunia ni. Agak-agak dia tergamak ke nak buat dosa tu tuan, tuan Allah yang beri dia oksigen yang dia boleh bernafas. Allah yang beri dia yang kata rezeki yang dia boleh makan. Allah yang berikan dia yang kata kerjaya yang dia yang dia apa ni yang dia ceburi hari ni. Allah yang beri dia yang kata kesenangan hidup. Semua Allah Taala beri. Gamak ke tuan-tuan yang kata dia ni nak buat dosa kepada Allah walaupun dosa tu bentuknya kecil tuan. -tuan? Tak tak sepatutnya tuan-tuan. Betul orang beriman ni dia akan pandang dosa itu ibarat gunung yang bakal menghempap dia. Tapi orang munafik ni cara dia pandang dosa tu macam mana tuan-tuan? Ibarat seperti seekor lalat yang duduk hingga atas hidung dia tuan-tuan. Hanya sekadar ada mengibah ibahkan tangan dia tu bagi dia dosa itu ibarat lalat yang tidak mendatangkan apa-apa mudarat pada diri dia. Berbanding orang beriman, dosa tu tak kira besar ataupun kecil, dia akan pandang dosa itu adalah benda yang bakal menjahanamkannya, bakal membinasakan kehidupannya. Sebab itu nabi bagi tahu kepada kita, ikutilah, iringilah setiap keburukan dan kesalahan yang mungkin kamu pernah lakukan itu dengan amal-amal soleh. Cara mana kita nak menghapuskan dosa-dosa kita ni dengan amal soleh tuan-tuan? Kalau kita lihat antara perkara pertama sidang jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, kan? Apa yang patut kita ambil kira iaitu amalan yang kita boleh hapuskan dosa-dosa kecil kita yang kadang kita tak perasan. Apakah amalan tersebut? Duduk dalam majlis zikir. Duduk dalam majlis zikir, yakni majlis ilmu. Duduk majlis ilmu macam mana yang kita adakan pada tengah hari inilah muslimin muslimat dirahmati oleh Allah Taala sekalian. Duduk saja kan ya, dapat yang kata pengampunan dan juga penghapusan daripada dosa-dosa kecil kita. Kalau kita tengok dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad ya daripada di dalam Musnad beliau Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan kepada kita ma min qaumin ijtimi'u yadhkuruna Allah la yuriduna bidzalika illa wajha mana-mana kaum ataupun kelompok. Ia ni dia berkumpul dalam satu majlis semata-mata nak mengingati Allah subhanahu wa ta'ala. Majlis fikir ni tak semestinya hanya sekadar majlis kita berzikir ramai-ramai dah yang ni zikir tu kita ingat kepada Allah. Bila kita sebut duduk dalam majlis ilmu ni tuan-tuan, rata-rata memang mudah untuk kita ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebab di dalamnya kita dengar bacaan ayat al-Quran, kita dengar pesanan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semuanya perkara-perkara yang mampu untuk mendekatkan kita dengan Allah. Maka dia disebut juga sebagai majlis zikir, majlis ilmu ni tuan-tuan. Jadi tidaklah satu kaum kata Nabi dia berkumpul di dalam majlis tu dia banyak menyebut nama Allah iaitu dia ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. La yuridu nabidzalika illa wajha yang mana dia duduk itu semata-mata dia tak nak yang lain hanya dia nak apa Allah redha apa yang dia buat. Baik tu tuan-tuan setiap kali kita mai majlis ilmu ni awal-awal kita pasakkan niat kita untuk apa aku nak redha Allah. Biar aku duduk tu nak redha Allah. Biar pilah kalau kita lelap sekali pun tuan-tuan. Kan? Kita lena sekali pun tak apa. Yang penting aku nak nak duduk dalam majlis ni biar Allah Taala redha apa yang aku aku buat. Aku dapat luangkan masa aku daripada kesibukan keselib kerja aku. Ha? Duduk sebentar kerana apa? Benda lain tak mau Nak reda Allah Ta'ala. Ha? Bila mana niat dia nak reda Allah Ta'ala. Kata Nabi SAW. Illa nadahum munadin minas sama' Tidaklah ada akan akan ada satu suara yang berseru dari langit. Ada suara yang berseru dari langit yang mana dia akan sebut apa? Anqumu maghfuran lakum. Bangkitlah kamu dan bersurailah kamu dalam keadaan dosa-dosa kamu akan terampun. Nonton. Ni nanti kita bersurai nak buat kerja masing-masing daripada majlis ilmu ni. Yakin yang mana dosa kita Allah Ta'ala dah gugurkan tuan-tuan. Terutama sekali berkenaan dosa-dosa kecil. Dosa besar wajib pada taubat lah. Ni ha, ini cerita dosa-dosa yang mungkin kita tak perasan kita dah lakukan tuan-tuan. Allah gugurkan setiap dosa-dosa kita. Nampak tak? Rahmat di sebalik apa yang Nabi SAW sampai pada kita. Duduk saja majlis ilmu. Kan? Ha? Tak payah letih-letih. Duduk saja kan? Duduk saja Tak ada masalah kan? Kalau lena pun tak apa tuan-tuan. Yang penting niat dia kerana nak reda Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan tak letih. Yang hak letih ni nak letih kat depan ni tuan-tuan. Kan? Kan? sesak-sesak nafas aku kan. Kan dah lah lewat sidang jemaah yang sekarang kan. Baik. Jadi hakikatnya sidang jemaah muslimin muslimat ibu ayah yang dikasihi sekalian, Baliknya nanti, bangkitnya kita daripada tempat kita ni masing-masing nak pi buat kerja kita, maka Allah Ta'ala akan ampunkan dosa kita. Kerana ada suara yang menyebut di sisi langit ketika saat kita berada dalam majlis ilmu, tak nak benda lain. Kita nak yang namanya reda Allah Ta'ala, bangkitlah kamu dalam keadaan dosa kamu diampunkan. Bahkan ada satu lagi bonus. Apa yang kita akan dapat, tuan-tuan? Bonus dia, kata Nabi SAW, Qadabuddilat sayyiatikum hasanat dan akan digantikan setiap kesalahan-kesalahan kamu tadi itu dengan pahala-pahala kebaikan. Masya Allah, Tabarakallah. Tuan-tuan, satu dosa ampun. Kedua, dosa tadi tu dia berubah. Dia exchange. Dia jadi apa orang nak? Dia jadi pahala. Allahu Akbar. Tak rasa beruntung tuan-tuan. Sebab itu kalau kita lihat seorang tabi'in, yang bernama Atta ibn Rabi'ah. Siapa ni Atta ibn Rabi'ah ni tuan-tuan? Beliau adalah anak murid kepada Abdullah ibn Abbas. Beliau adalah anak murid kepada Abu Hurairah. Beliau adalah anak murid kepada Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu. Ha? Yang mana dia ni adalah seorang tabi'in yang mengaji dan belajar dengan sahabat-sahabat yang besar. Dia kata bahawa Bila mana mensyarahkan hadis ini, beliau menyebutkan. Barang siapa? Barang siapa? Yang hadir dalam satu majlis ha, ilmu ataupun majlis zikir semata-mata niatnya kerana nak redha Allah kata beliau yang mana dia akan mampu menghapuskan 10 majlis batil yang pernah ikut Tonton. Satu majlis ilmu yang kita hadir kata Atha' ibn Rabah yang mana satu majlis ilmu kita duduk dia boleh menghapuskan kesalahan dan kesilapan kita pada 10 majlis batil yang kita pernah ikut. Baru satu nak. nak cerita pada kita tuan. Majlis batil-batil ni apa dia? Majlis yang padanya buat kita ni tak ingat pada Allah. Biasanya majlis batil ni majlis apa? Majlis membawang sedunia contoh kata kan. Duduk tu kan. Ada program membawang dan sebagainya. Ah ha, tu majlis batil lah tu. Kan? Duduk, duduk sembang-sembang kosong dan sebagainya. Tak buat kita ni ingat pada Allah Ta'ala. Maka tu majlis batil lah. Belum lagi jenis majlis-majlis kenduri kendara dan sebagainya kan. Hak jenis majlis batil yang kita pernah ikut ni. Kadang ustaz lebih daripada 10. Ha, kalau dah tahu lebih daripada 10, kerap-kerap main majlis ilmu tu kan. kan? Biar yang mana kata Atta Ibn Rabah mampu untuk menghapuskan 10 majlis batil yang pernah kita kita ikuti tu kan. Jadi sebab itu, kita bila dengar yang kata ada majlis ilmu, sepatutnya terpanggil yang mana, eh, Aku ni banyak dosa ni, ini satu cara jalan yang mana untuk memberikan aku punya dosa ini terpadam sekaligus yang mana kebaikan itu pula akan digantikan oleh Allah Ta'ala dari kesalahan-kesalahan tadi Sebab apa tuan-tuan? Benda ni tuan-tuan, kalau kita nampak tuan-tuan, rasanya surau tuan-tuan ni pun tak muat tuan-tuan. Kan? Kalau orang sedar benda tu sangat bernilai. Tapi orang tak nampak tuan-tuan. Kalau kata, Nabi kata kepada kita tuan-tuan, ataupun ada riwayat menyebutkan siapa-siapa yang hadir majlis ilmu maka dia akan lihat setelah daripada itu dalam bank dia akan ada 5000 ringgit contoh tuan contohlah tuan, tuan kalau kata benda yang dia dapat secara terus-menerus tuan-tuan ha? ha maksudnya segera tuan-tuan alamatnya tuan-tuan kan -tuan. ha? alamatnya tuan-tuan tuan-tuan yang hak main ni tuan-tuan bukan duduk macam ni tuan-tuan rasa-rasa tak tahu nak kena rasa pakat kena berdiri tak boleh duduk tuan-tuan pasal apa penuh orang tuan-tuan Ketika tu, ustaz yang main lambat, mau kena marah. Kan? Ni apa lambat ni? <laughs> Artinya apa? Kami ni terlepas dah orang. Majlis ilmu ni. Allah. Pasal apa? Ni, balasan dia nampak secara langsung. Tapi benda ni, benda melibatkan iman. Bila mana seorang tu, dia berasakan diri dia dosa banyak. Dia tahu diri dia banyak salah dan silap Tuan-tuan. Dia akan sentiasa cari jalan untuk apa? Untuk jadikan suatu benda itu sebagai penghapus dosa-dosa yang dia dia lakukan Tuan-tuan. Kemudian, apa lagi perkara-perkara amal soleh yang mampu untuk menghapuskan dosa-dosa yang kita lakukan. Benda ni Tuan-tuan, dia bukan hanya hadis Nabi, tapi dia selari dengan apa yang Allah Taala sebut dalam surah Hud pada ayat yang ke-40. Allah Ta'ala sebut kepada kita Innal hasanat yudhi benas Sesungguhnya amal soleh yang kamu lakukan itu Mampu menghapuskan dosa-dosa dan kesilapan yang kamu lakukan kepada Allah Subhanahu SWT Sebab itu tuan-tuan antara jalan yang lain juga Untuk Allah ampunkan dosa kita yang kadang kita tak sedar ni apa dia tuan-tuan Iaitu ketika kita ini mampu untuk bersabar Menghadapi keletihan, kelelahan, kesakitan, musibah dan sebagainya yang Allah Ta'ala timpakan kepada diri kita. Ini berdasarkan hadis riwayat Imam Al-Bukhari kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ma yusibul muslim min nasabin wala wasabin wala hammin wala huznin wala adha wala ghammin hatta ash-shawkati illa Allah biha min khatayahu atau kama qala nabi sallallahu tidaklah satu benda yang menimpa seorang muslim itu rasa keletihan yang dia alami maksudnya letih yang kita alami kerja tuan-tuan Allahu akbar letih kan ya? dah kerja kerja lagi dah habis kerja ni ada pula lagi satu kerja lain pula maksudnya ni kita ni cari rezeki ni kerja kita ni tak pernah habis letih kan nah? letih Dah kerja dekat tempat kerja, balik saat lagi pula, letih lagi dengan keluarga. Nah, letih dengan jiran tetangga, letih dengan orang ramai, letih kita ni tuan-tuan. Lagi-lagi hari ni tuan-tuan kita 24 jam diuji tuan-tuan dengan kehidupan yang kita lalui hari ni yang disebut sebagai norma baru ni. Allahu akbar. Ujian tuan-tuan, letih tuan. -tuan. Ha? Nah, nak pi mana pun kadang kita nak cepat dia jadi lambat tuan-tuan. Kenapa? Kena beratur, duk dengan tembak kepala ni tuan-tuan. Nah, tu belum tembak-tembak bateri mampus lagi tuan-tuan. Ya, kan? satu -sat -sat lagi nak tukar bateri apa benda dalam <tuk> <tuk> bahagiannya kan. Ah ha, ni dia sedang jemaah yang sekian. Sabar tuan-tuan. Beratur tuan-tuan cuma punya orang punya panjang tuan-tuan kita pula berjemur tengah panas tuan-tuan. Oh tu dia. Pasal apa? Nak masuk taut -taut tempat Letih tak tuan-tuan? Letih sedang jemaah yang sekian. Yakinlah keletihan kita tu menjadi asbab Allah taala ampunkan dosa kita tuan-tuan. Dengan syarat apa dia? Sabar tuan-tuan. Tuan-tuan, hari ni tuan-tuan, memang Allah nak bagi kita ni ganjaran pahala yang banyak tuan-tuan. Kalau kita perasan dan kita ambil tahu daripada apa yang berlaku kepada kita berkenaan dengan hidup kehidupan normal baharu hari ni tuan-tuan. Dia punya kunci satu je, nak dapat pahala daripada setiap apa yang kita lalui itu mestilah dengan kesah kesabaran. Tapi nak dapat sabar ni tuan-tuan, benda mudah kan? Payah kan? Walaupun sabar ni kalau kita tengok daripada sudut ejaan jawi ataupun Arabnya. Ringkas je, sabar. Tapi nak kita adaptasi dalam hidup kita ni tuan-tuan, mudah ke bayar? Bayar tuan-tuan. Susah tuan-tuan. Kalau kita ni tak sungguh-sungguh bermujahadah tuan-tuan. Sebab itu, setiap kesabaran, keletihan atas kesabaran yang kita lalui, setiap keletihan yang kita lalui itu, jika kita sabar, maka kita akan dapat keampunan dari Allah Ta'ala. Sebab tu tuan-tuan kadang, -kadang mana pergi pun tuan-tuan kadang, kadang orang tak sabar tuan-tuan. Beratuk-beratuk tuan-tuan kita dah buat tengah panah lama tu. Dia tembak kepala kita 37.8 tuan-tuan. Punya tinggi tuan. Kata abang tak boleh masuk bang. Demam ni demam-demam. Demam apa aku beratuk kat belakang tu punya lama kan. Tunggulah dulu. Tunggu kat sini boleh tak? Saya kejar lagi tembak balik. Eh dia kata tak boleh bang. Orang ramai. Pergi belakang balik. Saya kata kalau pi belakang balik sampai bila saya boleh masuk ni? Takut saat lagi tembak ni 37.8, Saat lagi 42.8 dia kata. Pasal apa? Luar dalam panas ni. Kan? Dengan panah hati lagi kan. Nampak tuan-tuan. Sebab itu sinar jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Ya, siapa-siapa kata Nabi SAW yang dia melalui satu keletihan tapi dia sabar dengan keletihan yang dia hadapi tersebut maka Allah Taala akan ampun dosa dia. Kemudian apa lagi? Yang mana dia lalui itu dengan suatu gangguan, perasaan sedih Ha, perasaan duka cita, gundah gulana Sekalipun duri yang dia terpijak Maka semua kesakitan, keseksakan, kepayahan dan sebagainya Jika dia bersabar Maka benda itu semua bakal memberikan pengampunan dari dosa-dosa yang dia Dia lakukan sidang jemaah yang dirahmati sekalian sebab itu sidang jemaah yang dirahmati Allah sekalian, hebatnya yang mana bila orang itu sabar atas musibah, selain daripada Allah Ta'ala memberikannya ganjaran yang besar, Allah Ta'ala akan menghapuskan dosa-dosanya. Kemudian sidang jemaah. Benda-benda lain yang yang disebut sebagai amal soleh, yang mampu menghapuskan dosa-dosa dan kesilapan kita apa dia tuan-tuan, hak ni benda yang kita biasa buat dalam sembahyang kita tuan-tuan. Benda yang biasa kita buat dalam dalam solat kita tuan-tuan. Apa dia tuan-tuan? Bila mana kita bersembahyang ataupun mendirikan solat secara berjemaah. Maka jangan berat mulut kita ini untuk mengucapkan amin berserta dengan imam. Ha ni dia tuan-tuan, amal soleh tuan-tuan Amin berserta dengan dengan imam. Terutama sekali ketika mana solat yang dibacakan padanya jahrlah tuan-tuan, seperti solat subuh, maghrib dan isyak ataupun solat Jumaat ataupun solat dua hari raya dan sebagainya ketika mana kita dengar imam membaca suratul Fatihah sehingga kalimah waladallin amin tu tuan, tuan amin tu kita kena serentak dengan imam jangan dulu daripada imam tuan, -tuan. kan Maksudnya amin tu kalau kita serentak dengan imam tuan-tuan kata Nabi SAW alaihi wasallam idza amana al-imamu fa aminu fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta ta'min al-malaikah ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan Muslim hadis sahih kata Nabi siapa-siapa ha? yang sampai ketika mana imam membaca amin serentak dia mengikut imam itu membaca amin dan amin itu berbetulan dengan aminnya para malaikat Allah Subhanahu wa taala maka tiga amin ini serentak aminnya imam aminnya makmum aminnya malaikat serentak tuan-tuan maka kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa yang dia akan perolehi ghufir lahu ma taqaddama min dhanbi Allah akan gugurkan dan ampunkan dosa-dosanya yang telah lalu tuan-tuan Bayangkan tuan-tuan amin tu. Tapi orang kita ni kadang-kadang nak amin tu orang lelaki lah satu masalah tuan-tuan. Kadang punya dia malu saya pun tak tahu pasal apa tuan-tuan. Kan? Kadang kita tengok semayang maghrib apa-apa semua. -apa. Amin tu kadang-kadang Allahu Akbar kan. Kan? Kalau macam ni punya amin dia dah jemaah yang sekalian. Dia takut kan. Tapi padahal hakikatnya tuan-tuan kalau kata nak semayang dekat tempat orang yang bermazhab Abu Hanifah yang kita ni mazhab syafi'i ramai rasanya tuan-tuan. Kalau mada Abu Hanifah, kebiasaannya amin itu diisyaratkan secara sir, pelahan. Lepas tu kita kalau semayang majlis India, tak dengar amin dia. Kan? Saya pernah sekali tuan-tuan, di, di Perak kat mana saya berhenti solat tuan-tuan. Masjid tu memang ke, memang orang India, tuan-tuan. Masjid India lagi okay, orang tuan-tuan. Ha? Lupa tuan-tuan sidang jemaah yang dirahmati orang, -orang sekalian. Bila tiba gairil maghdubi alaihim waladhalim, kita dah biasa amin. Beramai-ramai tuan-tuan. Ah, ah, saya sorang tuan-tuan. Amin dengan Allah Maksud adalah hati tu Jadi kita ni tuan-tuan nak dapatkan fadilat tu mudah je Amin berserta dengan imam Apa payah kan ha? Maksudnya lafaz tuan-tuan Amin tersebut tuan-tuan Itu yang kedua Yang ketiga secara ringkahnya tuan-tuan Amalan yang boleh kita amalkan sidang jemaah yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala sekalian. Ha, iaitu ha, amalan yang ketika mana kita membacanya saat kita mendengar seruan azan ni doa. Dan doa wasilah hatu lain itu penghujung. Tapi tapi ini kata Nabi SAW ketika mana azan itu sedang berlangsung kamu ucapkan kalimah ini maka kamu akan mendapat keampunan daripada dosa-dosa yang kamu lakukan. Hadis ni riwayat Imam Muslim hadis sahih. Kata Rasulullah SAW alaihi man qala hina yasma'ul muadzin ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Raditu billahi rabbah wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula wa bil Islam dina, ghufira lahu dhanbahu atau kama qala Nabi sallallahu Kata Nabi barang sesiapa ketika saat dia mendengar azan hina yusma'ul muadzin ketika dia mendengar azan berkumandang lantah dia menyebutkan kalimah la uh, dia menyebutkan kalimah asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabba wa bi muhammadir rasula wa bil islam dinan ghufrala lahu dzambahu dia sebut kalimah tadi itu maka dosa-dosanya akan terampun di sisi Allah taala baik bila kita nak baca kalimah ini ulama berselisih pandangan ada yang menyatakan bahawasanya ketika saat ha, penghujung daripada ha, kita dengar azan tapi itu pandangan yang terpencil tapi pandangan yang yang dipilih dari kalangan ulama-ulama iaitu ketika mana usai kalimah asyhadu anna muhammadar rasulullah sebelumnya kalimah hayya ala salah. ketika mana asyhadu anna muhammadar rasulullah kita pun baca doa ini. Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh raditu billahi rabbah wa bi muhammadin rasulah wa bil islami dina nasyaya. Allah ampun dosa kita. Sebab itu muazzin ni ketika mana waktu dia nak tarik nafas tu waktu tu kita ambil peluang tu tuan Sebab itu kebanyakan kalau muazzin yang dia tahu fadilat ni sebelum dia nak melangkah kepada kalimah hayya ala salah tu tuan-tuan dia akan ambil gap yang katanya what, uh, apa ni ruang yang yang panjang sikit, tuan -tuan. biar orang sempat uh, baca doa yang Nabi saw sarankan ni tuan tuan ini semua adalah benda-benda yang disarankan oleh Baginda saw kita lakukan untuk menghapuskan kesilapan dan kesalahan-kesalahan yang mungkin kita tak perasan. Hak tu pesanan Nabi nombor dua yang mana kesilapan dan dosa yang kita buat iringi dengan kebaikan. Walaupun banyak lagi tuan-tuan, masa tak mengizinkan. Saya nak habiskan hadis ni yang terakhir sidang jemaah muslimin dan muslimat iaitu Nabi pesan kepada kita wa khaliqin nas bihusn Nabi SAW sebut kepada kita yang terakhir sekali apa dia jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa khaliqin nas bi khulqin hasan wasiat Nabi terakhir bergaullah kamu sesama manusia dengan akhlak yang sebaik-baiknya sebab kita hari ni tuan-tuan kadang-kadang tak bermakna dan tak guna amal soleh kita sekira mana amal soleh kita itu kita tidak iringi dengan amal dengan perbuatan dan akhlak yang baik tuan-tuan apa guna semayang kita banyak tapi kita ini banyak menyusahkan orang? Apa guna yang kata semayang kita ni banyak dalam masa yang sama kita ni suka buat duk sakit hati orang dan sebagainya tuan-tuan. Sebab tu agama tuan-tuan dia bukan hanya menitik beratkan soal amalan individu tapi agama meletakkan juga bagaimana pergaulan dan muamalah kita sesama muslim. Sebab itu di antara Nabi pernah sebut pada kita dalam satu riwayat Muslim antara mafhumnya, jangan kamu memandang remeh satu amalan walaupun hanya sekadar memberikan senyuman ataupun bermuka manis kepada sahabat ataupun saudara seagama kamu. Kerana senyum itu adalah satu sedekah dikira dalam agama sedang jemaah. Senyum juga di antara satu amal soleh. Sebab itu, bila mana kita tahu senyum bermuka manis berikan orang perasaan gembira bila mana melihat wajah kita, tuan-tuan. Kita pandang itu sebagai satu amal soleh, maka, teruk mana pun ujian yang menimpa kita. Hebat mana pun badai yang melanda hidup kita ni, tuan-tuan. Kita bila tengok orang yang tak kena-mengena dan tak bersalah dengan kita, kita boleh lemparkan surman. Ni dah, tuan-tuan. Benda yang kita hadapi, orang lain pun kena, tuan-tuan. Kan? -tuan. Ya. Kadang-kadang dia bagi salam, bagi salam pun marah. Waalaikumsalam apa salam salam orang duit tak ada ni. Eh kan? Dia marah tuan-tuan. <laughs> kan? Ni kadang-kadang tuan-tuan. -kadang, kadang -kadang. Sebab itu kita ni tuan-tuan disuruh oleh Nabi SAW berakhlak dengan akhlak yang mulia sesama manusia tuan-tuan. Kerana kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, perkara yang banyak memasukkan hamba Allah dalam syurga itu dua perkara. Yang pertama takwa, yang kedua baik budi perkerti. Nah ha? takwa apa dia? Ini amalan kita dengan Allah Ta'ala. Baik budi pergerti, itu amalan kita dengan siapa? Dengan sesama manusia. Sebab itu, kita jangan rasa penting diri kita. Kita rasa aku dah beramal, kira okey lah. Hari ni berapa ramai orang tuan-tuan. Yang kadang-kadang dia pergi beramal, dia tak fikir tentang kesusahan orang lain. Tak lama sekali bila mana orang pergi solat Jumaat. Minta maaf tegur tuan-tuan. Ha? Dia duduk parking suka-suka hati dia tuan-tuan. Kan? -tuan. Kadang tengah jalan. Anda tahu parking tengah jalan, keluar awal. Jangan nak wirik lama-lama. Kan? Ha? Maksudnya, keluar daripada tu pasal apa? Takut yang mana dia pakai tu mengganggu orang lain. Ketika dia bersegera untuk bangkit daripada tempat solat dia, dia berzikir secara ringkas, dia berdoa secara ringkas, dia bingkas bangkit, pi alih tempat uh, uh, kenderaan dia tu, sidang jemaah, kerana dia takut orang lain susah atas apa yang dia buat tu, Tuan-Tuan. Ia juga satu benda yang terpuji dalam agama. Jangan kita penting diri sendiri, Tuan-Tuan. Sebab itu dalam agama dia tak hanya sekadar antara ibadat kita dengan Allah, dia titik beratkan juga antara kita dengan sesama manusia. Jadi itu tiga wasiat dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan ha, kita memberi, uh, mendapat manfaat yang banyak dan dapat kita amalkan apa yang kita dengar pada tengah hari ini untuk kita jaga tiga perkara. Yang pertama sekali kita hendaklah cuba bertakwa pada Allah di mana saja kita berada. Maka dengan takwa inilah yang akan menjadi cermin kita yang mana beriman ataupun tidak kepada Allah Taala dan kita bakal selamat ketika mana berhadapan dengan Allah takwa sahaja. Yang kedua Iringi keburukan dan juga kesalahan yang pernah kita buat dengan amal-amal soleh kerana ia mampu menghapuskan kesilapan dan salah-silap kita dan dosa-dosa kita. Dan yang ketiga, bergaullah sesama manusia dengan akhlak yang baik. Ini tiga pesanan dari Nabi SAW. Mudah-mudahan ia memberi manfaat yang banyak dalam kehidupan kita untuk menembuhi pancaroba, ujian dan juga mehnah tribulasi yang kita lalui akhir zaman hari ini wallahu alam bisawar yang baik tuhan dari Allah kurang dari kelemahan saya sendiri Muhammad ah tuan andai terkasar bahasa tersilap kata juga mengambil masa yang lebih daripada jemaah sekalian jadi insyaallah muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian kita tangguh dulu majlis ilmu kita ha, pada tengah hari ini sedang jemaah, yang mana uh, dengan tasbih kafarah suratul as dan kita tutup dengan doa insyaallah سبحانك الله بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعص إن الإنسان لا في خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أنفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا ربنا زدنا علما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته